Welcome to London Paris YouTube.你不能多钱？哦，不行，我是不给。啊，不行。 Muang. Lu ke desa? Oh. Sabun no, tu. Tapa. Dia bandingkan sama waktu di Jungfrau. Oh. Aku kan ni kosong aku. Sang. Boleh sampai boleh beli. Boleh beli tu dia tak ada.
Berapa jam yang ada minit? Ya, aku ada lima. Laju lalu. Di sini sang? Yang we? Yang we? Mobil. Langsung lah. Oh. Skyward. Di mahal lah nak kupu. Kupu. Nanti. Masuk um. Tutup. Tidak ada lah. Itu ada. Ya itu ayat tu. Building ni. Capek. Saya jejak. Oh,